Nama Amy Sedge tidak perlu diperkenalkan lagi kerana beliau merupakan seorang penyanyi rock legenda tanah air yang sudah bertapak dalam industri muzik sejak tahun 80-an lagi. Amy pernah menjadi kegilaan oleh golongan anak muda satu ketika dulu disebabkan lagu-lagunya yang popular serta imej yang dibawakan oleh mereka sering menjadi ikutan anak-anak muda. Jadi dalam video episod ke-49 kali ini, John Mister kupaskan tentang kehidupan Amy Sage dulu hingga kini dan bagaimana beliau membina sebuah kumpulan rock yang dikenali hingga di luar negara. Siapakah sebenarnya Amy Sage? Suhaimi Abdul Rahman atau Amy Sage, lahir pada 28 Julai 1958 di Kampung Bakar Batu, Johor Bahru, Johor dan beliau adalah seorang penyanyi, penulis lagu dan pernah menjadi pelakon juga di Malaysia. Amy juga mempunyai seorang sepupu dalam industri iaitu Amir, seorang vokalis dari kumpulan Pell, yang popular dengan lagu Aku Tak Bersalah di awal tahun 90-an. Bagaimana tertubuhnya kumpulan Search ini? Kumpulan Search telah ditubuhkan pada tahun 1977 di Johor Bahru. Asalnya, kugiran ini dinamakan kumpulan Flash. Di situlah sekumpulan lima remaja muda berumur belasan tahun yang hampir sebaya iaitu Muhammad Zainal, penyanyi dan gitar irama, Hilary Ang, gitar utama, Memek Sujono, gitar bass, Susan Lancaster, keyboard dan Yazid Ahmad, drum dan penyanyi. Mereka telah ditawarkan kontrak oleh kelab Red Roster di Kuala Lumpur pada tahun 1981 untuk membuat persembahan pada setiap malam Namun belum sempat kugiran ini memulakan persembahan di kelab tersebut, Zainal, Susan dan Mimi telah meninggalkan kugiran ini akibat tiada persefahaman di antara mereka. Kemudian Zainal dilantik sebagai pengurus kumpulan Flash dan Sage pada tahun 1981 hingga 1984, manakala Susan ingin menjadi pemain keyboard dan penyanyi untuk menubuhkan kumpulan Fabians, sekaligus menjadi pelakon filem. Perkara ini telah menyebabkan Pihak pengurusan Red Roster memberi kata dua kepada anggota yang tinggal iaitu Hilary dan Yazid. Sama ada, mereka berdua perlu mencari penyanyi baru untuk meneruskan kontrak atau meninggalkan Red Roster. Maka dengan itu, Hilary dan Yazid kembali semula ke Johor Bahru untuk mengajak Suhaimi Abdul Rahman atau Amy yang sudah dikenali mereka ketika bermain muzik di majlis-majlis keramaian sebelum ini. Namun, ia bukanlah sesuatu yang mudah kerana Amy baru sahaja mendapat kerja di syarikat Yamaha dua hari sebelumnya, biarpun Amy memang berminat untuk menjadi seorang penyanyi. Setelah beberapa kali dipujuk, akhirnya Amy bersetuju untuk menyertai mereka ke Kuala Lumpur untuk memenuhi kontrak persembahan di kelab Red Roster. Melalui adik angkat Yazid, Nasir Daud, akhirnya dia diserap sebagai pemain bass walaupun Yazid sebenarnya telah mengenali Nasir ketika bermain muzik di kelab Machinta sebelum ini. Pada tahun yang sama, Yazid pula bertemu kembali dengan Norden Muhammad Taib atau Den, rakan sekelasnya ketika bersekolah di Larkin dahulu. Pertemuan ini telah membawa kepada pertambahan anggota di mana Dan telah dibawa masuk sebagai gitaris kedua atau irama untuk kukiran tersebut. Lengkap sahaja lima orang anggota. Mereka terus memeterai kontrak bersama klub Red Roster untuk mengadakan persembahan di sana. Pada Mei tahun 1981, pertemuan inilah yang menjadi titik tolak kepada penukaran nama Flash kepada Serge. Nama Serge diinspirasikan dari sebuah rancangan dokumentari kegemaran Hillary iaitu Dean Serge Off, lalu disingkatkan menjadi Serge. Ia membariskan Amy sebagai vokalis dan kedua kumpulan, Hilary Ang sebagai pemain gitar utama, Yazid Ahmad sebagai pemain drum, Nordin Taib sebagai pemain gitar irama dan Nasir Dawud sebagai pemain bass. Sej menjadi artis rakaman. Setelah lebih kurang setahun Sej membuat persembahan di kelab tersebut, kemudian Sej diambil alih pula oleh Bakri Johari sebagai pengurus mereka. Tidak lama kemudian, mereka telah dipertemukan dengan komposer hebat M. Nasir yang kebetulan datang untuk menyaksikan persembahan mereka. Sej tidak menunggu lama untuk menjadikan M. Nasir sebagai penerbit album pertama, seterusnya menandatangani kontrak rakaman dengan Polygram Records, sebuah syarikat rakaman yang berpangkalan di Singapura. Bersama Polygram, Sej telah menghasilkan tiga album studio terawal mereka, iaitu Cinta Buatan Malaysia, 1985, Langit dan Bumi, 1986, dan Mentari Merah di Ufuk Timur yang mana telah dirakamkan di Lion Studio, Singapura. Dengan album-album ini, mereka cepat mendapat perhatian peminat muzik Malaysia. Album studio pertama Search, Cinta Buatan Malaysia menampilkan Yan dan Man Kidal dari kumpulan Left Handed sebagai dua anggota baru, setelah Hilary dan Nasir meninggalkan kumpulan tersebut buat sementara waktu. Mereka berdua hanya terlibat dengan sesi rakaman album studio kedua dan ketiga Search selepas itu. Search mula mendapat undangan nyanyian. Persembahan secara langsung mereka sebagai sebuah kumpulan terkenal adalah sebagai artis jemputan di konsert Battle of the Bands di Dataran Keris, Alor Gajah, Melaka pada 2 Februari 1986. Diikuti konsert pertama mereka sendiri iaitu konsert terbuka SEJ di Panggung Anniversary, Kuala Lumpur pada tahun yang sama. Kumpulan Sej juga turut ditampilkan sebagai bahan penceritaan dalam filem dokumentari kembara seniman jalanan arahan Naseh Jani yang ditayangkan pada 23 Februari 1986. Sepanjang tahun 1988, mereka mengadakan lima buah konsert di Malaysia, diikuti persembahan pertama mereka di luar negara bersama dua kumpulan dari Thailand di Bangkok pada ambang tahun baru 1989. Search mula mendapat anugerah Anugerah utama suruh mereka sebagai sebuah kumpulan ialah Anugerah Penyanyi Berkumpulan Popular di Anugerah Pelakon Penyanyi Popular Berita Harian pada tahun 1987, sehinggalah gelaran tersebut dirampas oleh kumpulan iklim pada tahun 1990-an, dek kejayaan menerusi lagu suci dalam debu. Search mula membuka syarikat rakaman sendiri, Selepas meninggalkan syarikat rakaman Polygram Records pada tahun 1989, kumpulan Search telah menubuhkan syarikat rakaman sendiri iaitu Go Search Sendirian Berhad dan memeterai perjanjian dengan Pacific Music Corporation yang kemudian dikenali sebagai BMG Pacific untuk mengedar semua album mereka sepanjang 1990-an. Mereka kemudiannya merakamkan album keempat mereka di bawah label Go Search iaitu Phenomena untuk dikeluarkan pada tahun tersebut. Album ini juga merupakan album studio pertama mereka yang dikeluarkan dalam bentuk cakera padat setahun selepas versi kesetnya. Hilary Ang keluar dari kumpulan Search dan diganti oleh Ki. Ketika proses rakaman album Fenomena yang sudah melebihi 50% untuk disiapkan, Search berdepan dengan ujian pahit apabila Hilary Ang terpaksa meninggalkan kumpulan ini kerana mendapat tawaran untuk menyambung pelajaran ke luar negara dalam bidang muzik. Hilary kemudiannya mencadangkan agar posisinya digantikan dengan seorang gitaris muda berbakat yang pernah mencipta nama bersama kumpulan gersang iaitu Hamzah Muhammad Taib atau lebih dikenali sebagai Kit yang juga merupakan adik kepada Dean. Penyertaan Kit tepat pada masanya apabila beliau menengkapkan solo untuk tiga lagu yang tidak sempat disiapkan sebelum ini iaitu lagu Malar Segar Isabella, Purnama dan Menara Kesatan. Sentuhan gitar utama Kid yang berhantu dalam lagu Isabella ternyata mencetuskan satu fenomena yang sangat luar biasa seperti mana judul album ini apabila terjual melebihi 260,000 unit di Malaysia, 600,000 unit di Indonesia dan keseluruhan mencecah 1.5 juta unit termasuk Singapura, Brunei. Sekaligus album Fenomena adalah album terbaik dan terlaris di dalam sejarah album rock di Malaysia. Sehingga kini belum ada album mana-mana artis rock menyamai atau mengatasi pencapaian album fenomena dan ia diisytiharkan sebagai album legenda di dalam sejarah rock Malaysia. Search semakin rancak menerima tawaran persembahan. Selepas kejayaan album tersebut, mereka sangat aktif membuat persembahan secara live, termasuk jelajah konsert Isabella yang diadakan di Kota Baru, Alor Star dan Kuala Lumpur pada pertengahan tahun 1989. Persembahan mereka kemudian dilanjutkan ke tahun 1990-an yang diadakan di Kuantan dan Jakarta, Indonesia. Search mula dapat tawaran berlakon. Tidak cukup dengan itu, Search telah menebarkan sayap apabila semua anggota Search berlakon dalam dua buah filem iaitu Fenomena dan Isabella, di mana kedua-dua filem ini diilhamkan daripada lirik lagu itu sendiri. Kedua-dua filem ini meletakkan Amy sebagai pelakon utama dan sedikit sebanyak mengundang kontroversi kerana terdapat adegan yang tak sepatutnya ditonjolkan. Nasih keluar dari Search. Search kemudiannya membuka tirai pada tahun 1990-an dengan mengeluarkan album yang berjudul Karisma. Album tersebut juga terjual laris apabila mencatatkan jualan melebihi 150,000 unit di Malaysia dan 200,000 unit di Indonesia. Sepanjang tahun 1990-an juga, Sech bersama Ella dan Wings mengadakan jelajah konsert revolusi salim di seluruh negara, di samping menyambung jelajah Isabella di Kuantan dan Jakarta seperti yang disebut tadi. Namun tidak lama selepas album Karisma diterbitkan, Nasir meninggalkan Sech untuk menubuhkan syarikat penerbitan sendiri iaitu Damoros. Lalu, tempat Nasir digantikan oleh anggota asal album pertama Sech iaitu Yan, bekas anggota kumpulan Left Handed. Search telah berusaha membayar sejumlah RM7,000 kepada sebuah syarikat rakaman untuk menepus perjanjian Yan yang saat itu telah keluar dari kumpulan Left Handed. Search mula melebarkan kerjaya ke Amerika Syarikat. Pada tahun 1991, kumpulan Search meraihkan ulang tahun ke-10 penubuhannya dengan mengeluarkan album Kumpulan 10 Tahun yang memuatkan 10 lagu hit lama dan 2 lagu baru. Pada tahun itu juga, mereka berpeluang untuk menebarkan sayap populariti mereka merentas benua untuk beraksi di Pesta New Music Night di Cat Club, Bandaraya New York, Amerika Syarikat, pada bulan Julai, sebelum kembali ke tanah air untuk konsert karisma di Stadium Negara Kuala Lumpur, sebulan kemudian. Search mula terbitkan album sendiri. Pada bulan Mei tahun 1992, kumpulan Search menjadi penerbit untuk album sendiri dalam merakamkan album pertama dengan penglibatan M. Nasir sebagai penasihat penerbitan sahaja, bermula dengan album Rampage, yang juga diiringi oleh konsert Rampage di tapak pesta Sungai Nibong, Pulau Pinang pada bulan November. Pada tahun yang sama, Search juga berkolaborasi dengan kumpulan Wings untuk menghasilkan album Double Trouble. Search dihantui oleh pihak RTM Walaupun menikmati populariti yang luar biasa, namun mereka menghadapi rintangan dari pihak media, khususnya penyiar milik negara RTM yang melarang penyanyi lelaki berambut terlalu panjang dari siaran radio dan TV-nya. Oleh itu, pada November 1992, Amy bersama Awi selaku pengasas, ketua serta tunjang utama dan artis kumpulan Wings menerima potongan rambut dari Menteri Penerangan ketika itu, Muhammad Rahman, agar dapat membuat kemunculan di corong radio dan TV penyiar awam itu. Walau bagaimanapun, RTM kelihatan tidak menepati janjinya, sehingga menerima kecaman dari Amy sendiri untuk mengingatkan mereka pada tahun berikutnya. Lagu-lagu seks semakin popular hingga ke negara Eropah. Pada pertengahan tahun 1993, Ketua Jabatan Media Cetak dan Elektronik BMG Pacific, Rosita Ramli mengeluarkan kenyataan bahawa seorang wartawan berbangsa Belanda tiba di Malaysia untuk mengadakan sesi temubual bersama Amy Sech. Ia berikutan populariti sebuah lagu yang dikatakan menempa nama di negara Eropah tersebut, iaitu lagu Fantasia Bulan Madu yang dirakam dalam bahasa Inggeris dengan tajuk yang sama iaitu Feel the Pain. Pada tahun yang sama, Search dan Wings berusaha sama mengadakan jelajah Double Trouble di tujuh tempat di seluruh Semenanjung dengan tujuan meringankan beban kewangan yang didakwa dialami oleh kedua-dua kumpulan tersebut. Apatah lagi dengan kemunculan penyanyi-penyanyi baru yang memberi saingan yang sengit ketika itu. Antara yang menjadi siulan dan diperkatakan adalah arwah salin dari kumpulan iklim yang muncul dengan lagu-lagu popular ketika itu antaranya Aduhai Seribu Kali Sayang, Bukan Aku Tak Cinta dan Sheila. Kesemuanya dikeluarkan pada tahun yang sama, iaitu tahun 1993 menerusi label SCS. Amy mula bergerak solo dan yang juga, tinggalkan search. Pada tahun 1994, Amy melancarkan kerjaya solonya dengan album berjudul Magic, sementara kegiatan kumpulannya berkurangan dengan hanya satu konsert di Shah Alam, itu pun selepas selesainya konsert kumpulan rock yang popular menerusi lagu suci dalam debu iaitu kumpulan iklim di tapak ekspor Section 15, Shah Alam, Selangor. Pada tahun berikutnya, Yan telah menarik diri untuk menyertai kembali ke pangkuan kumpulan lamanya iaitu Left Handed dan kekosongan itu digantikan oleh Nasir yang kembali ke pangkuan kumpulan Search untuk merakam album Gema di Timur Jauh dan mengadakan dua konsert bersempena album ini di Shah Alam dan Kuala Lumpur yang turut menyumbang kepada album live berjudul Gema di Timur Jauh Unplugged yang banyak berbeza himpunan lagunya dari album Gema Asal. Album Unplugged pertama kumpulan Search ini telah terjual lebih dari 100,000 unit. Search terbitkan lagi album baru. Kumpulan Search mengeluarkan album lagi pada Mei tahun 1996 iaitu Rock and Roll Pie sempena ulang tahun mereka yang ke-15. Kali ini melibatkan hasil karya penulis lagu tempatan dan antarabangsa termasuk Klaus Main dari kumpulan Scorpions dari Jerman. Pada tahun berikutnya, kumpulan ini mengadakan konsert Rock and Roll Pie di Stadium Merdeka, Kuala Lumpur. Yang menariknya, lebih 15,000 penonton yang dirakam untuk siaran di TV3 dan keluaran album, di samping semenjak Amy disingkirkan dari Search untuk mengeluarkan album solo keduanya, The More Pada tahun berikutnya, Amy kembali sertai Search setelah satu tahun beliau meninggalkan kumpulan tersebut dari tahun 1996. Kemenut kembali melanda kumpulan Search. Selepas penyertaan Fauzi sebagai pemain bass baru yang menggantikan Nasir setelah beliau meninggalkan kumpulan ini buat kali kedua, kumpulan Search sekali lagi berganding bahu dengan Wings. Penyanyi Wings ketika itu ialah Mustafa Den atau Mus dari kumpulan May untuk mengeluarkan album Double Trouble 2 untuk dipasarkan pada awal tahun 1998. Akan tetapi, Amy mengumumkan secara rasmi dirinya kembali meninggalkan kumpulan Sej yang dikatakan berkemelut dengan Yazid. Perkara ini telah menjadi perhatian wartawan-wartawan media hiburan dan kejutan besar buat para peminat Sej di Malaysia dan Indonesia. Akibatnya, album Double Trouble 2 terjejas untuk dibuat promosi di seluruh negara. Tidak lama kemudian Amy kembali untuk memberi tumpuan kepada kerjaya solonya, sekaligus meninggalkan Bertelsmann Music Group BMG untuk menyertai Sony Music. Tidak lama setelah Amy kembali meninggalkan Search sekali lagi, ada ura-ura yang mengatakan bahawa Yazid mahu mengambil Awi sebagai pengganti. Namun, Awi tidak dapat menerima tawaran itu kerana Awi sudah ada komitmennya yang tersendiri. Setelah Awi dan Yazid berbincang, Awi bersetuju menerima tawaran Yazid sebagai penyanyi jemputan. Menyebut nama Awi di kulit album terbaru Search menjadikan album yang berjudul Bikin Wilayah pada bulan Ogos 1998 meletup di pasaran. Album studio ke-9 termasuk album keseluruhan Search ini merupakan album pertama Search tanpa perjuangan Emmy. Lagu No Nilam Sari Nyanyian Awi menjadi pisang goreng panas di seluruh negara termasuk di corong-corong radio tempatan. Pembubaran kumpulan Search Pembubaran SEC adalah satu sejarah paling pahit dan tidak dapat diterima oleh semua pihak termasuk di kalangan peminat. Perasaan mereka sudah tentu ada yang bercampur bau kemarahan, kecewa dan sedih. SEC ialah sebuah nama yang besar dalam sejarah muzik rock tanah air. Siapa sangka, kumpulan yang begitu gah ini tertewas setelah 18 tahun berentap di arena muzik Malaysia. Akhirnya, nama Gah Sej tertewas setelah hampir 20 tahun berjuang dan telah dibubarkan secara rasmi pada 16 Januari 2001. Yazid mengistiharkan kepada wartawan hiburan dan seluruh peminat dalam dan luar negara bahawa nama Sech telah pun dimasukkan ke Muzium Seni. Satu pengistiharan paling pahit diterima oleh seluruh peminat Sech. Namun Yazid mengulas bahawa Sech tidak dimansuhkan tetapi Sech hanya dibekukan sementara waktu ini bererti kumpulan Sej masih lagi wujud. Kemudian Yazid selaku pengasas Sej telah menukarkan nama kumpulan Sej kepada Rampage yang kurang diterima oleh para peminat. Menjadi tanda tanya oleh wartawan hiburan adakah anggota Sej zaman kegemilangan fenomena akan dikembalikan, namun Yazid menjawab bahawa bekas-bekas anggota Sej sudah sibuk dengan komitmen masing-masing. Akhirnya, Sej kembali bersatu semula. Selepas lebih kurang tiga tahun Sej dibekukan, Akhirnya pada hampir penghujung tahun 2003, Amy, Keith, Dan dan Nasir mengambil keputusan mengejut buat seluruh peminat search, di mana mereka kembali bersatu semula dengan menjemput seluruh pelusuh wartawan hiburan untuk mengadakan sidang media secara besar-besaran bagi merancang sebuah konsert reunion berskala besar ini. Ia juga disaksikan oleh artis dari Indonesia, iaitu kumpulan God Bless di Stadium Merdeka, Kuala Lumpur dan bakal muncul album terbaru yang berjudul Empire Garden. Sidang media itu juga turut dihadiri oleh kumpulan Wings bagi memberi sokongan terhadap Sej termasuk juga Sej memperkenalkan pemain drum baru iaitu Lola yang merupakan bekas pemain drum Expedisi dan beliau adalah selaku pemain drum baru Sej bagi menggantikan tempat Yazid. Selang beberapa hari kemudian, mereka dilanda sedikit kontroversi terhadap arwah Yazid yang merupakan pengasas, ketua dan artis kumpulan Search. Ketika ditemui wartawan media hiburan, Yazid mendakwa yang dia tidak dimaklum, tidak dijemput dan tidak mengetahui langsung tentang berita Search yang bakal mengadakan konsert berskala besar reunion itu. Yazid juga tidak restu dengan konsert yang dirancang oleh Search tanpa pengetahuannya. Yazid yang tersinggung mendesak Saj supaya konsert yang dirancang itu segera dibatalkan sehingga Yazid mahu melantik beberapa orang peguam dan bakal memfailkan saman terhadap Saj di mahkamah. Ditambah pula Yazid tetap yakin bahawa nama kumpulan Saj itu adalah hak beliau dan selaku pengasas bersama Hilary. Ia memperkuatkan lagi bukti yang kukuh apabila Yazid tidak ketinggalan menunjuk dan menyiarkan bukti kepada wartawan media hiburan berhubung surat perletakan jawatan Emmy sebagai penyanyi utama kumpulan Search kepada syarikat EMG Music Malaysia yang telah ditandatangani olehnya pada awal tahun 1998. Ujar Yazid yang ada berbau unsur-unsur ke arah jalan perdamaian, Yazid tiada masalah jika Sej memohon maaf kepadanya atau saling bermaafan antara satu sama lain. Tarikh bakal konsert reunion itu telah ditunda beberapa kali. Namun Sech menafikan konsert itu bakal dibatalkan kerana kontroversi saman oleh Yazid. Sesudah itu, isu Yazid mahu menyaman Sech senyap dan ada pihak percaya ketiadaan Yazid di dalam kumpulan Sej Reunion kali ini menyimpan satu misteri yang tidak boleh didedahkan kepada umum. Tapi demi para peminat yang tidak mahu konsert ini terbatal, ia jelas terpancar di kalangan peminat Sej yang merindui aksi-aksi Sej setelah mereka membekukan kumpulan Sej pada tahun 2001. Tanggal tarikh 7 Februari 2004 pada hari Sabtu jam 8.45 malam adalah malam search mencipta sejarah di dalam industri muzik tanah air. Nama search dihidupkan kembali dengan dibarisi ahli kumpulan iaitu Amy, Keith, Dan, Nasir dan Lola serta turut dihadiri Yazid selaku pengasas dan pemilik kumpulan ini untuk memberi sokongan dan telah mengadakan malam bersejarah yang sambutannya sangat luar biasa. Ia dinamakan Konsert Reunion Evolusi Legenda Rock Search di Stadium Merdeka Kuala Lumpur dan telah dibanjiri lautan manusia lebih 30,000 penonton dari Malaysia, Indonesia, Singapura dan Brunei. Fenomena konsert search ini mendapat sambutan di luar jangkaan, di mana belum pernah berlaku di mana-mana konsert -mana search sebelum ini dan sangat jarang berlaku di konsert artis-artis Malaysia juga. Ini adalah merupakan detik bersejarah di dalam seni hiburan tanah air. Jadi, itu sahaja yang Mister nak kongsikan dalam video kali ini. Jika ada kesalahan fakta atau info, minta betulkan semula dalam ruangan dekat bawah. Sekiranya korang belum lagi subscribe channel ni, tekan butang subscribe serta like juga video ni. Jumpa lagi dengan Mr. Dato' Community, dunia hiburan. Jaga diri. Assalamualaikum.